Salam sejahtera kepada Encik Jahidi. Saya Clara Jolita Colin, pelajar Diploma Pengurusan Hotel HM 110 dan nombor pelajar ialah 20204777716. Saya akan membentangkan tentang definisi atau maksud moral, etika, dan akhlak. Moral adalah sifat atau perbuatan yang terikat dengan situasi, tempat, dan masa dalam sesebuah masyarakat. Manakala etika pula adalah aturan atau pola tingkah laku yang dihasilkan oleh akal manusia bagi membezakan antara yang baik dan buruk dalam masyarakat serta membatasi perlakuan baik dan jahat. Menurut Imam Al-Ghazali, akhlak merupakan gambaran tentang keadaan dalam diri manusia yang telah sebati dan daripadanya terbit tingkah laku secara mudah dan senang tanpa memerlukan pertimbangan atau pemikiran. Saya akan membentang dengan lebih dalam lagi mengenai definisi atau maksud moral, etika, dan akhlak. Moral dari segi bahasa berasal daripada perkataan Latin yaitu mores atau moralis, yaitu jamak kepada perkataan mos yang bererti kebiasaan, yaitu perbuatan, budi pekerti, dan perangai. Namun, moral merupakan satu perkara yang lebih merujuk kepada tingkah laku, manakala etika merujuk kepada peraturan-peraturan yang ditentukan untuk memperbaiki sesuatu keadaan. Moral juga bersifat praktikal kerana moral merupakan disiplin yang memberitahu apakah sistem moral yang dihayati oleh sesuatu masyarakat. Mengikut kamus Oxford Advanced Learner edisi ke-6, moral bermaksud kesedaran tingkah laku betul dan salah. Moral juga bermaksud sebagai tingkah laku yang sesuai dengan tata susila atau peraturan masyarakat setempat di mana masyarakat bertindak sebagai penentu. Pertimbangan moral juga bergantung kepada suasana atau keadaan yang membentuk individu. Contohnya, sosial dan kepercayaan yang dianuti. Kesedaran moral mempunyai hubung kait dengan hati nurani atau dalam bahasa asing disebut konsain, konsentia, gewesen, geweten, dan dalam bahasa Arab disebut kaf, yaitu fuad. Kesedaran moral ini merangkumi 3 perkara, yaitu kewajiban untuk melakukan tindakan bermoral, wujud berasaskan rasional dan objektif, yaitu sesuatu perbuatan secara umum dapat diterima oleh masyarakat, dan ketiga ialah muncul dalam bentuk kebebasan. Sebagai contoh, kesedaran moral dalam kemasyarakatan dapat mewujudkan masyarakat harmoni dan progresif kerana persefahaman dan bertimbang rasa dapat dipupuk. Definisi etika dari segi bahasa berasal daripada bahasa Inggris yaitu etik dan bahasa Greek ethos yang membawa maksud nilai-nilai atau perkara yang berkaitan dengan sikap yang menentukan tingkah laku sesuatu golongan. Etika dari segi istilah telah dikemukakan oleh para filosofi dengan maksud yang berbeza mengikut sudut pandangan masing-masing. Menurut Frankena 1973, etika merupakan falsafah moral atau pemikiran falsafah tentang kemoralan, masalah moral dan pertimbangan moral. Dalam pengurusan, istilah etika digunakan merujuk kepada kajian mengenai isu standar moral yang boleh membantu dalam meningkatkan integriti. Etika merupakan ilmu pengetahuan yang berhubung dengan keupayaan menentukan perbuatan yang dilakukan manusia untuk dikatakan baik atau buruk. Fungsi etika menggariskan beberapa prinsip atau ukuran asas untuk menentukan apakah tingkah laku yang betul, apakah yang salah, apakah tingkah laku yang bertanggung jawab, dan apakah yang tidak. Akhlak boleh ditakrifkan melalui 2 pendekatan, yaitu linguistik dan pendekatan terminologi. Dari sudut bahasa pula, akhlak berasal daripada perkataan Arab yaitu kuluk yang bermaksud budi pekerti. Akhlak sangat penting dan pengaruhnya sangat besar dalam membentuk tingkah laku manusia. Apa saja yang lahir dari manusia atau segala tindak tanduk manusia adalah sesuai dengan pembawaan dan sifat yang ada dalam jiwanya.
Dari sudut istilah pula, akhlak merujuk kepada tingkah laku, tutur kata, penampilan, atau image diri berlandaskan kepada ajaran Islam. Menurut Imam Al-Ghazali yang lebih dikenali sebagai Hujatul Islam, telah mentakrifkan akhlak ialah satu sifat yang tertanam dalam jiwa yang daripadanya timbul perbuatan-perbuatan dengan mudah tanpa memerlukan pertimbangan terlebih dahulu. Tingkah laku atau perbuatan manusia mempunyai hubungan yang erat dengan sifat dan pembawaan dalam hatinya. Kesimpulannya, moral merupakan satu aspek yang penting dalam kehidupan manusia karena ia dapat membantu manusia untuk mengenali mana yang benar dan mana yang salah. Seterusnya, etika juga harus dipupuk oleh setiap individu. Kepentingan akhlak dalam kehidupan manusia ialah ia dapat melahirkan manusia yang bertamadun dan dihormati. Sekian daripada saya.